Jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS, dan pada kali ini kita akan mereview illustration bahagian depan ni timbul by the way. Very fancy. Phantasmo Studio FS01 Elite Leader. In case hampa tak tahu, ini adalah Optimus Prime daripada franchise Transformers. Dan setahu aku, desain ni tak pernah keluar dalam mana-mana media sebab ini adalah desain original daripada seorang designer, I guess, bernama Nakomake. Dan desain ni dijadikan sebagai garage kit. So aku tak tahu sama ada dia collab dengan Phantasmo Studio atau Phantasmo Studio ni ciplak desain dia ke macam mana, aku tak sure. Aku bagi tahu hampa benda ni supaya hampa tak tersalah beli dan juga untuk memberi kredit kepada Mr. Nakomake kerana menghasilkan desain ni. Thank you sir for this design. Pergi follow IG dia. Kelak saja daripada kotak, ada beberapa bahagian hampa kena pasang untuk completekan figure ni. Dan warning daripada aku, untuk dia punya tangan ni, connection dia punya ball joint dengan soket ni ketat gila banget. So solution aku titikkan beberapa minyak silikon ke ball joint ni, barulah ball joint ni boleh bergerak dalam dia punya soket. So kalau hampa beli figure ni, nanti take note lah benda ni. Dah settle apa semua dan wow, aku boleh kata dengan yakinnya as of recording, inilah figure yang paling detail aku pernah ada. Level dia punya detail tu boleh menaikkan syahwat tu. No, but seriously, mana-mana hampa tengok di figure ni, ada saja detail yang akan menangkap perhatian hampa daripada segi paint apps ataupun sculpting. Akan sentiasa ada benda baru yang menangkap perhatian hampa tiap-tiap kali hampa tengok figure ni. Sepanjang aku review figure ni, inilah expression muka aku. Something yang hampa tak nampak tetapi hampa boleh rasa adalah berat figure ni. Figure ni ada beberapa bahagian diecast, mostly internal, tetapi hampa boleh nampak sikit-sikit di bahagian luaran. Semua ni membuatkan berat figure ni sangat satisfying. Oh ya, semua tayar yang hampa nampak di figure ni adalah getah keras. Very nice. Optimus ni ada gimmick di mana kalau hampa ambil bahagian atas kapak dia dan hampa rapatkan ke kepala dia, kalau hampa rapatkan sekali lagi, dia punya mata akan start berkelip. Dan kalau hampa rapatkan sekali lagi, mata dia akan terpadam. Untuk akses LED modul gimmick ni, hampa perlu cabut bahagian atas kepala dia. Dan LED modul ni memerlukan 2 bateri LR41. Included by the way, very nice. Kenapa tak tunjuk dalam manual? But wait, there's more. Kalau hampa ambil bahagian kapak tadi dan rapatkan pula ke dada dia, kalau hampa rapatkan sekali lagi, dia akan start berkelip. Dan kalau hampa rapatkan kali ketiga, dia akan terpadam. But wait, there's more. Kalau hampa ambil bahagian atas kapak tu tadi dan rapatkan pula ke belakang dia, wow, very beautiful. Sedikit komplain daripada aku, lampu LED putih yang ada di dalam dada dia tu mungkin tinggi sangat. Katalah LED tu rendah sikit, maybe bahagian torso ni lebih diterangi dan kita boleh nampak gimmick ni dengan lebih jelas. But itu cuma komplain kecil daripada aku. Sedikit info, untuk aktifkan gimmick gear di apps dia ni, hampa perlu hidupkan lampu yang ada di dada dia terlebih dahulu. So kalau lampu dekat dada dia ni hampa tak on, dia punya gear takkan bergerak. Untuk gimmick ni hampa tak perlukan bateri. Di belakang dia ni ada satu part yang hampa boleh flip down dan ada satu port USB-C. Wire untuk charging disediakan dalam set ni. Wire saja, charging block tak ada, hampa kena beli sendiri. Lampu hijau akan menyala bila hampa tengah charging elektronik di dada dia ni. Size comparison.
Optimus ni boleh tahan besar juga. Ni rupa dia sebelah Revoltech punya Optimus, Maketoys punya Optimus, Black Apple punya Optimus, Mastermate punya Optimus, Diaclone punya Optimus dan Diaclone Powered Creator. Untuk aksesori pertama sekali, kita akan dapat Matrix of Leadership. Matrix ni asalnya ada di dalam dada dia. Hampa boleh buka dada dia dan hampa boleh remove Matrix ni. Inilah rupa Matrix ni kalau hampa nyalakan LED di dada dia. Aksesori seterusnya, hampa akan dapat Rifle Signature Optimus Prime Ion Blaster. Bahagian depan dia boleh pusing. Aku tak tahu kenapa. Dekat rifle ni ada satu button di mana kalau hampa tekan, rifle ni akan menyala. Hampa tekan untuk kali kedua, dia akan start berkelip. Hampa tekan untuk kali ketiga, dia akan berkelip dengan lagi laju. Dan kalau hampa tekan untuk kali keempat, dia akan off. Untuk akses kompartmen bateri untuk gimmick ini, hampa kena buka panel di sebelah rifle ni. Dan untuk gimmick ni, hampa memerlukan dua bateri LR41 which is included. Very nice. Kenapa tak tunjuk dalam manual, motherfucker? Nak equipkan rifle ni ke Optimus pun tak susah mana. Just tap in kan saja ke tangan dia. Aksesori seterusnya, kita akan dapat sepasang pedang Energon. Nak equipkan pedang ni ke Optimus, hampa nampak tak lubang petak dekat atas dia punya wrist ni? Masukkan pedang ni dekat lubang tu dan settle. Agak menyakitkan hati aku sebab pedang ni dia tak boleh masuk sampai habis dia punya tab tu. But whatever man. Dan aksesori terakhir, kita akan dapat kapak Energon. Kapak ni datang dalam dua bahagian. Dan please berhati-hati bila hampa cuba cantumkan dua bahagian ni sebab dia punya fitting agak ketat. Memburukkan lagi keadaan plastik untuk handle kapak ni agak lembut. Sebelum equipkan kapak ni ke Optimus, pastikan tab di kapak ni di orientation yang betul. Nak equipkan kapak ni ke Optimus, just tapkan saja ke tangan dia. But aku tak suka kapak ni sebab aku rasa macam kapak ni awkward sangat. Dia tak cukup panjang untuk two-handed dan dia tak cukup pendek untuk single-handed. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Even kalau hampa cuba buat figure ni, pegang kapak ni menggunakan kekuatan jari dia saja, tak boleh. So suka tak suka, memang position untuk dia grip kapak ni di bahagian hujung sahaja. Kesimpulannya, aku tak suka bagaimana kapak ni di execute. Articulation. Kepala dia boleh tengok ke atas takat ni, boleh tengok ke bawah takat ni, boleh teleng sedikit side to side. Pusing 360 tak boleh, dia cuma boleh tengok ke kiri dan ke kanan takat ini sahaja. Bahagian armor ni on ball joint. Very nice butterfly joint. Tangan boleh tolak ke depan, pusing 360. Tangan boleh keluar ke tepi takat ni. Kalau hampa nak range yang lebih, hampa kena cabut dia punya smoke stack. Dan tangan dia boleh tolak keluar lebih lagi. So option di tangan anda. Bicep swivel. Dia punya elbow boleh bend takat ni. Tetapi range ni boleh diimprove lagi. Panel dekat forearm dia ni hampa boleh tolak ke depan. Nak memudahkan proses ni, aku suka cabut panel yang dekat tepi forearm dia. Dan dia punya elbow boleh bend dengan lebih lagi. Very nice. Wrist swivel. Range untuk atas, bawah, kanan dan kiri tak banyak sangat, tapi adalah. Dia punya ibu jari on ball joint. Setiap jari dia ni ada 3 point of bend. Sayangnya jari dia tak boleh nak spread out macam ni. Sama macam handle kapak dia, plastik untuk jari dia ni pun agak lembut. To be clear, jari dia tak fragile, but still aku kadang-kadang takut nak main dengan jari dia. Dia tak boleh arc ke belakang, tetapi dia boleh crunch ke depan takat ni. Dan bila hampa crunchkan dia ke depan, hampa akan reveal detail tulang belakang dia. Sedikit side to side, agak loose actually. Chest rotation tak ada, tapi dia ada waist rotation yang boleh twist ke kiri dan ke kanan takat ni. Please berhati-hati bila hampa guna dia punya waist rotation, kerana kadang-kadang dia punya waist dia boleh tersangkut dekat mana-mana dia punya skirt. Lampu dekat skirt depan ni all ball joint. Skirt depan ni boleh tolak ke depan. Skirt tepi boleh tolak ke tepi. Cuma skirt belakang ni pelik sikit. Bahagian bawah dia hampa boleh tolak ke belakang, tetapi bahagian atas dia hampa boleh tolak ke dalam. Why? Please berhati-hati dengan skirt depan dia. Specifically point ni dengan point ni.
Again, plastik yang mereka pakai ni agak lembut. Aku agak risau bila nak main dengan bahagian ni. Kaki dia boleh sepak ke depan 90 degree. Again, please hati-hati dengan skirt depan tu. Dia cuma boleh sepak ke belakang takat ini sahaja. Kalau hampa nak dia punya range sepak ke belakang lebih lagi, dalam dia punya hip joint ni ada satu bahagian yang boleh shift ke depan dan ke belakang. Hampa nampak tak kat sini? Untuk dapat range yang lebih, hampa kena pastikan bahagian ni berada di depan sebelum hampa kick kaki dia ke belakang. Banyak juga beza range dia, tapi hampa peduli ke? Well, aku assume ada orang peduli, so aku bagi tahu je lah. Beautiful knee bend. Hampa nampak tak bila kita bend dia punya lutut, bahagian ni akan bergerak dan menyerlahkan beberapa detail ekstra di bahagian lutut dia. Kita tengok dari dalam pula. Look at that, look at that. Thigh swivel. Beautiful split. Ankle swivel. Armor ni hampa boleh tarik ke depan. Ankle dia boleh tolak ke atas takat ni, boleh tolak ke bawah takat ni. Ada toe joint. Dan finally, a very good ankle pivot. Warning, out of box dia punya ankle pivot dia ketat gila. Sampai aku ingat figure ni tak ada ankle pivot. Dia punya feet ni hampa boleh cabut dan dia punya ankle die cast by the way. Solution aku titikkan beberapa minyak silikon dekat dia punya ankle ni dan barulah joint ni bergerak. Again, kalau hampa beli figure ni, take note. Dan tibalah kita ke persoalan setiap review. Patut tak kami beli? Figure Optimus ni adalah satu experience. Video yang aku buat ni tak boleh menyampaikan kepada hampa secara tepat feel figure ni. Hampa kena pegang dan handle figure ni sendiri dan hampa faham keterujaan aku. Sure, ada beberapa benda yang aku kecewa dengan figure ni, specifically material yang digunakan untuk beberapa part. But so far aku main dengan berhati-hati dan tak ada kerosakan berlaku pada aku punya kopi. Another thing pasal figure ni, semua dia punya joint adalah friction. So aku agak risau dengan tolerance joint-joint ni untuk jangka masa panjang. Aku lebih prefer kalau mereka guna ratchet. Walaupun begitu, dengan apa yang aku bayar dan apa yang aku dapat, aku boleh kata figure ni sangat berbaloi. Mungkin ada yang tak suka sebab ini mainan Transformers tapi dia tak boleh transform. Aku menghormati pandangan tu tetapi aku tak peduli. So markah aku untuk Phantasmo Studio FS01 Elite Leader, aku boleh bagi 10/10. Macam biasa aku nak ingatkan 10/10 tidaklah bermaksud mainan ni perfect. Mainan ni pun ada kekurangan dia macam yang aku sebut tadi. Tetapi kalau hampa ambil kira benda yang elok dan benda yang tak elok, benda yang elok tu jauh lagi banyak. So kalau hampa suka dengan apa yang hampa tengok, aku boleh jamin hampa confirm akan suka apa yang hampa akan dapat. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Seperti biasa, kalau hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, komen, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif, aku amat alu-alukan. Akhir kata, Syah dari SMS, signing out.